Tentukan titik maksimum atau titik minimum dan nyatakan persamaan paksi simetri bagi setiap graf fungsi. Jadi, nak tahu titik minimum ke maksimum? Okey. Bila graf senyum, kita tahu dia ada titik minimum. Jadi, titik minimum ni dia akan turun paling rendah sebelum dia pusing naik atas. Kalau sedih, dia akan ada maksimum. Di mana ianya ialah titik tertinggi sebelum dia pusing untuk turun bawah. Okey. Bila cakap pasal paksi simetri, dia akan bahagi dua sama banyak. Jadi, bila titik minimum ni dia akan bahagikan sini sama dengan sini. Jadi, paksi sama dengan x pada titik minimum ataupun maksimum. Jadi dia akan bahagi. Jadi dekat titik ni dia akan bahagi sama banyak kiri dan kanan. Dekat titik ni dia akan bahagi sama banyak kiri dan kanan. Di mana kita tahu sini ke sini jarak dia sama. Jadi kita tengok sekarang ni. Atas ni titik ni kosong dengan 8. Jadi bila titik ni kosong dengan 8, dia akan bahagi sama banyak. Jadi dia punya paksi simetri mestilah dekat tengah-tengah. Dekat 4 ni, nampak? Okey. Masih ingat sikit kat sini, okey. Jadi, bila 4 ni, nampak dia tarik, titik ini ialah 4 negatif 15. Jadi, kita nampak 4 negatif 15 ni ialah titik minimum. Nampak dia dekat bawah, jadi titik minimum. Kalau atas, titik maksimum. Dia titik minimum. Di mana paksi simetri dia sama dengan ialah inilah. X sama dengan 4. Di mana kita nampak X sama 4 inilah yang bahagi sama banyak kiri dan kanan graf ni. Okey. Okey, yang B ni pula kita tengok nampak. Yang ni tengah-tengah dia 3. Jadi ni negatif 1 kan. Titik ni negatif 1. Titik ni 7. Jadi dia tengah-tengah antara negatif 1 dengan 7. Nak tahu titik tengah, tambahlah 2-2. Negatif 1 tambah 7 bahagi 2. Kita akan dapat berapa? 6 bahagi 2, 3. Jadi dia punya tengah-tengah paksi simetri dia ada dekat X sama dengan 3. Jadi X sama dengan 3. Memang tak nampak lah. Di sini bukan siap. Okay, jadi ni kita pun tarik pergi tepi. Okey. Jadi kita nampak sini dalam 13.5. 13.5. Jadi titik ni ialah 3 dengan 13.5. Jadi bila dia dekat atas, nampak dia puncak muka sedih dia adalah titik maksimum. Titik maksimum. Lepas tu paksi simetri yang bahagikan dua-dua ni ialah sinilah paksi simetri ni. Di mana sini ialah X sama dengan 3. Okay. Kalau tengok sini, nampak dia lalu dekat sini kosong dengan sini negatif 4. Jadi, tengah-tengah antara kosong dengan negatif 4, tengah-tengah kita tambah 2, tambah 2-2 bahagi 2. Sini kosong, kosong. Jadi, X dia negatif 4 tambah 0 bahagi 2 dapat negatif 2. Jadi, kita tahu paksi simetri X sama dengan negatif 2. Dekat mana negatif 2? Yang bahagi tengah-tengah. Oh, di sini kan? Tengah-tengah. Jadi, kita pun tarik di tepi. Dia akan kena dekat 4. Jadi, sini titik sini ialah, sini ialah berapa tadi? Negatif 2, 0 dan sini ialah 4 kan. Jadi titik ni ialah negatif 2, 4. Jadi kita tengok bila dekat atas kita panggil maksimum. Bila maksimum titik, dia ada titik maksimum dekat negatif 2, 4 dan dia punya paksi simetri. Nampak line tengah-tengah ni yang membahagikan sama rata kiri dan kanan ialah yang ni lah. Ni garis ni di mana sini ialah X sama dengan negatif 2. Jadi, okay, D.
Okey. Kalau kita tengok sekarang ni, tadi saya kira dekat titik kan, titik dekat paksi X. Yang ni pun dekat paksi X. Sebenarnya tak payah dekat paksi X. Asalkan Y yang sama. Macam ni nampak ni Y sama dengan 3 kan? Nampak Y sama dengan 3. Ni garis Y sama dengan 3. Jadi kita boleh ambil tengah-tengah antara dua titik ni. Kita tengok sini kosong, sini 4. Tengah-tengah kosong tambah 4 bahagi. Jadi X sama dengan 2. Jadi sebenarnya kalau tengok ni nampak. Saya ambil dekat sini tengah-tengah kan. Nak ambil dekat pasti X boleh. Nak ambil dekat sini boleh. Asalkan. Asalkan dia punya Y sama. Garis yang sama kita ambil titik tengah. Jadi yang ni saya ambil sebab memang dah ada koordinat. Tak payah kira macam bawah ni kena kira dekat mana pula kan dia punya senggat ni. Jadi tengah-tengah ni, ni sebab tak nampak sangat sini, okey, patutnya sini dapat negatif 2. Jadi kita kira tengah-tengah, kita bahagi sama banyak, sini sama banyak dengan sini, patut dapat sini. Lepas tu sini koordinat ialah 2 kan, X sama dengan 2, sini ialah negatif 2. Jadi kita tahu titik minimum sama dengan 2 negatif 2. Lepas tu dia punya paksi yang membahagikan yang ni lah. Yang membahagikan ni X sama dengan 2.